الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحلو عقدة من أجل سنتنا أقوالنا سب أقدامنا وتمم تقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم A'ha'u la'w la'ku wa ta'illa billah A'ha'u la'w la'ku wa ta'illa billah al-Azimi amma ba'a Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi Sayyidina Muhammad Astaghfirullahalazim la ilaha illa huwa ar-Rahman ar-Rahim Hayyul qayyum la zila ya mutu'atu ilayhi Allahumma wa firlana Jadi kita dah sampai pada baik yang ke sepuluh daripada Matan Al-Burdah Syarifah. Penulis Imam Al-Busiri radhiyallahu anhu berkata, Adat kahaliya, adat menjangkaui ataupun melintasi, ka akan kamu, haliya oleh keadaanku. Mana penulis nak menyatakan bahawa Daku selalu berasa sedih. Daku selalu menangis sehingga bercampur dengan air mataku bercampur dengan darah. Dan kamu tak boleh memahami keadaan tersebut kerana hali adatka keadaan keadaan yang menimpa daku ini telah menjangkaui kamu maksud tidak menimpa kamu. Jadi sekiranya kita tak melalui sesuatu ataupun kita tidak merasai sesuatu yang dirasai oleh orang lain maka jangan sekali-kali kita mengkritik ataupun kita merendahkan ataupun kita kata orang tadi bercakap dengan sesuatu perkara yang tidak benar. Ada kahalia maksudnya keadaanku tidak pernah kena kepada kamu telah melintas tak melalui diri kamu jadi kamu tak mengetahui la sirri tidak sekali-kali rahsia ku bimustatirin tersembunyi anil wasati daripada orang yang suka mengkritik wasat ni dia ialah jama kepada wasin dia sama seperti rumat ataupun qudat jamak kepada qadi maknanya orang yang suka memisahkan antara kekasih dan kekasihnya jadi sememangnya ibadat teragung ialah mahabbatullahi kecintaan seseorang hamba kepada Allah dan Rasul jadi disebabkan kecintaan tadi ialah ibadat yang teragung maka Allah Subhanahu Wa Taala pengganggu pengganggu itulah yang diistilahkan sebagai al-wushat maknanya setiap hari kita ada baca dalam fatihah orang yang perlu kita cintai namanya al-lazina an'amta alaihim orang yang kamu beri nikmat iaitu nabi-nabi rasul wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala jadi kita ni duduk di mana kita ni namanya dalin orang yang tiada panduan orang yang perlu kepada bimbingan jadi di antara kita dengan allazina an'amta alaihim tu tengah-tengah tu ada al-maghdubi alaihim manusia yang dimurkai Allah Subhanahuwata'ala inilah penghalang yang penulis kata sekarang ni al-wushad manusia yang merosakkan hubungan antara kekasih wala da'i dan tidaklah juga penyakitku bimun hasini boleh dibuang boleh diputuskan Maksudnya dia kata keadaan aku ni bukannya aku boleh elak Kecintaan yang dikurniakan kepada aku ni Aku terpaksa tanggung Dan aku bawa selama-lama ni Sampai aku menghadap Allah SWT Jadi kalau kamu nak kritik aku Kamu nak marah kepada aku Tak boleh Sebab keadaan ni bukan di bawah bidang ikhtiar Yang kita boleh ambil dan kita boleh lepaskan Jadi kecintaan kepada Allah tadi Kurniaan yang Allah beri kepada seseorang hamba Yang tidak mempunyai sebab Maksudnya tak boleh dia bukan disebabkan oleh sesuatu perkara. Dia semata-mata mau hibah kurniaan. Cuma yang ulama bagi tahu kita boleh meng, uh, meng, mengusahakan sebab. Maksudnya, kita macam mana nak dapat kecintaan Allah dan Rasul? Kita hadir dalam majlis. Duduklah dalam majlis. Bacalah tentang Allah, bacalah tentang ilmu tauhid, bacalah tentang Nabi Muhammad SAW. Itu dia panggil asbab. Asbab yang diusahakan. Moga-moga Allah mengurniakan mahabbah tadi. Jadi apabila Allah dah mengurniakan mahabbah, dia kata itu bukan dia bawah ikhtiar pun. Aku sendiri pun tak boleh nak buang. Waladai bimun hasini. Jadi itu keadaan penulis. Nah, maksudnya penulis kata inilah keadaan aku yang tidak kamu fahami. Jadi kalau kita tengok orang tadi suka berzikir, orang tadi suka membaca Al-Quran, orang tadi mengaji bersungguh-sungguh, Lepas tu kita kutuk dia. Kita kata ah menunjuk-nunjuk orang ni. Ataupun orang ni buat kerana macam-macam kita punya tohmahan. Jadi tu sebab kita tak mengetahui orang tadi dia mempunyai rahsia tertentu di dalam dirinya. Mengapa dia membaca Al-Quran? Mengapa dia berselawat kepada Rasulullah? Mengapa dia berzikir? Jadi apabila hal tersebut tiada pada diri kita, dengan sekali-kali kita mengkritik manusia lain. Jadi dalam kitab ni, penulis Syarah ni, penulis Hasyiah, dia menceritakan tentang Al-Wushad ni, manusia yang merosakkan hubungan Jadi di zaman kita ni Macam mana kita nak membangkitkan kecintaan kepada Rasulullah SAW Dengan pelbagai cara Dengan bersalawat kepada baginda SAW Dengan mengamalkan ibadat-ibadat sunat dan seumpamanya dengan Cuma dia kata, cara paling agung untuk menguatkan hubungan kita dengan Rasulullah SAW ialah dengan kita tadi membacalah kisah kelahiran baginda SAW yang diisrahkan sebagai uh, membuat majlis maulid maksudnya membuat majlis bersempena dengan maulid kelahiran Nabi Muhammad SAW jadi majlis tu kebiasaannya dibuat pada bulan Rabiul Awal jadi majlis maulid tujuan ni ialah untuk menguatkan kecintaan kita kepada Rasulullah SAW. Jadi di tengah-tengah tu adalah musyad. Di tengah-tengah tu akan ada manusia yang mengatakan majlis tersebut bid'ah. Ah. Majlis tersebut tidak pernah dibuat oleh Rasulullah. Majlis tersebut tidak memberi manfaat. Majlis tadi boleh membawa kepada syirik. Jadi siapa saja yang bercakap sedemikian, maka itu diistilahkan sebagai al-musyati. Dan dalam Fatihah dipanggil sebagai al-maghdubi alaihim manusia yang dimurkai Allah Subhanahu wa taala dan dalam hadis Rasulullah bersabda addu'a ala abwa bi jahannam manusia yang mengajak manusia masuk ke dalam neraka jahannam jadi itu manusia-manusia yang merosakkan hubungan antara seseorang dengan kekasihnya jadi untuk kita memahami hukum masa kita memahami apakah pendapat ulama Islam radhiyallahu anhum tentang membuat majlis maulid Nabi Muhammad SAW maka Imam Suyuti RA ditanya tentang membuat majlis maulid pada bulan Rabi'ul Awal apakah hukumnya daripada segi syarak adakah ia tadi perkara yang dipuji ataupun perkara yang dicela adakah orang yang melakukannya mendapat pahala maka Imam Suyuti RA, RA berkata sesungguhnya asal kepada amalan maulid ialah manusia berimpun macam kita berimpun kemudian kita membaca ayat al-Quran maksud dimulakan dengan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi dan membaca riwayat hadis-hadis yang berkaitan dengan awal kebangkitan nabi kelahiran baginda sallallahu dan perkara-perkara yang berlaku semasa kelahiran baginda tanda-tanda yang agung Lepas tu Imam Syedri kata, jadi kebiasaannya selepas majlis membaca kisah kelahiran Nabi Muhammad SAW dihidangkan makanan. Jadi dikata wa yansarifuna min ghairi ziyadatin ala zalika dan manusia pun hanya buat aktiviti itu saja. Memba berhimpun membaca al-Quran. Membaca hadis-hadis yang berkaitan dengan kelahiran baginda SAW dan menghidangkan makanan kepada manusia. Sekiranya ada empat perkara ni, satu, dua, tiga, empat, Maka Imam Syaiti menghukumkan sebagai Al-Bida'il Hasanah Perkara baru yang tidak pernah dibuat di zaman baginda SAW Tabi'in dan tabi' tabi'in Tapi dihukumkan sebagai Al-Hasanah Yang amat baik Al-Lati al-Yusabu al sahibuha Yang siapa saja yang buat madis tersebut Akan diberikan ganjaran di sisi Allah SWT Kenapa tadi dia anggap sebagai perkara yang baik? lima fihi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana orang tersebut menzahirkan pengagungan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menzahirkan kegembiraan dengan kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu dari segi hukum, maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al ulama warasatul anbiya." Maknanya kita apabila nak mengetahui sesuatu hukum Maka kita ambillah daripada ulama' radiyallahu anhum Kerana mereka yang memahami Al-Quran Mereka yang memahami hadis Jadi apabila seorang ulama' yang agung Seorang alim iaitu Imam Suti radiyallahu anhum Dia dah mengatakan bahawa membuat majlis maulid ialah bid'ah ah hasanah Jadi apa saja pendapat yang bercanggah dengan pendapat tersebut kita tak terima Dan jangan sekali-kali pendapat yang salah tadi meresap ataupun menyelap di dalam hati kita. Dari Imam Ibnu Hajar Al Asqalani radhiyallahu anhu dia mencari dalil daripada hadis untuk menyatakan bahawa amalan maulid tadi disyariatkan dan telah di Isyaratkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksud kita dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Ibnu Hajar radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke Madinah, maksudnya berhijrah, datang ke Madinah, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapati orang Yahudi berpuasa pada hari Ashura. Kemudian Rasulullah bertanya kepada mereka, kenapa kamu puasa pada hari Ashura tersebut? Maka Rasulullah SAW, maka mereka berkata, orang Yahudi berkata, itu ialah hari yang Allah SWT menenggelamkan Fir'aun, menyelamatkan Nabi Musa. Maka kami berpuasa kerana tanda kesyukuran kepada Allah SWT. Maka Nabi Muhammad SAW berkata, Nahnu aula bi Musa minkum. Kami lebih utama untuk mengagungkan Nabi Musa Maksudnya berpuasa pada hari Ashura tersebut Minkum daripada kamu Jadi ulama memahami Apabila ada satu nekmat Yang dikurniakan Maka kita tadi dibenarkan mengagungkan dan memuliakan nekmat tersebut Dengan cara berpuasa Membuat majlis dan seumpamanya Jadi perkara tersebut Maksudnya Yahudi mengagungkan hari Ashura kerana hari tersebut diselamatkan Nabi Musa AS. Jadi Rasulullah kata, kami Allah, kami pun boleh juga buat benda yang sama. Dan kami lebih utama mengagungkan hari tersebut daripada kamu. Kan? Sebab kami mengikut ajar, sama dengan ajaran Nabi Musa AS. Jadi ulama kata, sekiranya meng, me Nabi Muhammad mengiyakan perbuatan mengagungkan hari keselamatan Nabi Musa, maka kita mengagungkan hari kelahiran Rasulullah SAW lebih lagi dibenarkan. Jadi, perkara mengagungkan hari kerana sesuatu perkara yang berlaku perkara tersebut dibenarkan oleh Rasulullah SAW dan Imam Ibn Hajar juga berkata sesungguhnya Abu Lahab diringankan azab pada setiap hari Isnin kerana dia tadi memerdekakan Suwaibah sahabat perempuan dia yang menyampaikan berita kelahiran Nabi Muhammad SAW jadi sebabkan Abu Lahab tadi amat gembira, dia terus merdeka dengan Suwaibah dan dengan sebab dia memerdeka tadi walaupun dalam neraka, dia tetap diberi air. Diringankan azab. Dan dalam riwayat lain dia kata dia keluar di antara dua jari Abu Lahab dari air yang dia minum pada setiap hari Senin. Sebagaimana dinyatakan oleh Al Abbas radhiyallahu anhu di dalam mimpi tak kala dia melihat Abu Lahab. Dan itulah ialah dalil yang dinyatakan oleh ulama' radiyallahu manuhum tentang pensyariatan amalan maulid. Kemudian sikit Imam Sahawi menyatakan bahawa amalan maulid telah diasaskan pada kurun selepas tiga kurun yang pertama. maknanya kita ada sahabat, kurun sahabat, tabi'in dan tabi'in. Tabi tabin. Jadi selepas tiga, ratus, tiga kurun tadi barulah umat Islam tadi mengadakan majlis maulid kemudian imam sahawi berkata berterusanlah umat Islam daripada seluruh dunia dan di bandar-bandar besar melaksanakan ibadat um, mengamalkan majlis maulid dan mereka bersedekah pada malam-malam maulid tersebut dengan pelbagai bentuk sedekah dan mereka tadi mengambil berat membaca kisah kelahiran nabi sallallahu alaihi wasallam maka dengan sebab itu terzahirlah keberkatan yang meliputi seluruh tahun tersebut dan Imam Ibn Jauzi radhiyallahu anhu berkata antara kurniaan khusus yang Allah Ta'ala berikan apabila kita tadi membaca maulid Nabi SAW seperti kita duduk pada setiap hari Jumaat membaca Qasidah Burda ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan ini sebagai keamanan pada tahun tersebut maksudnya diselamatkan negara tadi daripada serangan diselamatkan negara tadi daripada wabak penyakit kebinasaan dan seumpamanya daripada malapetaka gempa bumi itu dipanggil amanun fi zalikal am. Jadi orang pertama yang membuat majlis secara besar-besaran ialah al-malik al-muzaffar Abu Sa'in. maknanya pemerintah kawasan Irbil. Dan imam masa di zaman dia tadi imam al-hafiz Ibnu dihyah telah menulis satu kitab At-Tanwir fi Maulidil Bashirin Nazir. Betul dah habis sekarang. Maksudnya uh, Penyinaran Pada maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Jadi dengan sebab dia tadi menulis kitab tersebut Maka Malik Al-Muzaffar Mengurniakan kepada ini Seribu dinar Dan Imam Raja Malik Muzaffar Dari pada setiap Rabi'ul Awal Dia akan membuat majlis yang amat besar Untuk menyambut maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Maksudnya dia seorang raja yang agung, seorang yang aman adil, seorang yang aman alim dan pemerintahannya berkekalan sehinggalah dia tadi meninggal dunia. Jadi Imam Ibn Sibat Ibn Jauzi maksudnya dia kata diriwayatkan maksudnya daripada beberapa orang yang hadir pada majlis maulid Imam Raja Muzaffar tadi dia kata disediakan pada majlis maulid tersebut sebanyak lima ribu ekor kambing yang dipanggang dan sebanyak 10,000 ekor ayam dihidangkan dan 30,000 dulang yang di dalamnya ada manisan-manisan dan hadir pada majlis tersebut ulama-ulama yang agung dan ahli-ahli sufi dan dikurniakan kepada mereka maksud ulama-ulama yang hadir tadi dengan pelbagai kurniaan maksud diberikan pakaian-pakaian kebesaran dan di diwangiakan majlis tersebut dengan al-bakhur maksudnya kayu gaharu tadi. Jadi ulama kata setiap tahun Imam Malik al-Muzaffar dia membelanjakan sebanyak 300000 dinar untuk satu-satu majlis setiap tahun. Dan 300000 dinar tu pada hari ini maknanya satu dinar lebih kurang 2300. Satu dinar 2300 ringgit. Jadi kalau kita darab dengan 300 ribu dina yang dia belanjakan untuk maulid setiap tahun, maka Malik Muzaffar, Raja Muzaffar tadi telah memberanjakan sebanyak 700 juta ringgit Malaysia setiap tahun untuk membuat majlis. Jadi kalau kita bayangkanlah majlis yang bernilai 700 juta, berapa besarnya majlis tersebut dan berapa puluh ratus ribu manusia yang boleh datang menghadirinya kerana mengagungkan Nabi Muhammad SAW. Jadi sekiranya perkara tadi dilarang, Sekiranya perkara tadi tidak betul, maka ulama di zaman tersebut telah menghalangnya. Imam Hasan Basri radhiyallahu anhu. Jadi itu contoh bagaimana ulama eh, mas raja tadi mengagungkan Nabi dan membelanjakan duit untuk mengagungkan Nabi Muhammad SAW. Jadi kenapa imam tadi buat macam tu? Sebab Imam Hasan Al Basri radhiyallahu anhu masa afdalut tabiin. Setengah ulama kata afdal tabiin yang paling agung. Setengah pendapat mengatakan Uais Al-Qurani radhiyallahu anhu tapi di sisi ahli Iraq masih afdalut tabi'in ila Sayyidina Hasan Al-Basri. Jadi Sayyidina Hasan Al-Basri berkata, "Aku waditu law kana li mithlu Jabal Uhud zahaban." Dia kata aku bercita-cita sekiranya aku ada emas sebesar bukit Uhud. La anfaqtuhu ala qira'ati Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi aku akan membelanjakan keseluruhan emas tersebut untuk mengadakan majlis maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Imam Junayd al-Baghdadi radhiyallahu anhu berkata Man hadara maulid ar-Rasul wa 'azzama qadrahu faqad faaza bil iman Siapa yang menghadiri majlis maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengagungkannya nescaya akan mendapat keimanan Dan Imam Ma'ruf Ma al-Kharqi radhiyallahu RA anhu berkata Siapa yang menyediakan makanan, menghimpun sahabat-sahabat untuk membaca kisah kelahiran. Jadi kisah kelahiran Rasulullah SAW ini ditulis kebanyakannya di dalam bahasa Arab. Dan antara kitab teragung ialah kitab maulid yang ditulis oleh Imam Al-Barzanji RA. Jadi sebab tu kitab tersebut kita masukkan dalam koror sekolah tadi dan kita baca. Moga-moga kita dapat memahami bagaimanakah kisah kelahiran Rasulullah yang ditulis oleh ulama radhiyallahu anhum. Jadi Syekh Ma'ruf Karim berkata, siapa yang membaca Maulid, menyediakan makanan, mengumpulkan sahabat-sahabat, menyalakan lampu-lampu dan memakai pakaian-pakaian yang baru dan mewangikan majlis tersebut semata-mata kerana mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasyarahullahu yawmal qiyamati ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Nisai Allah SWT akan menghimpunkannya pada hari kiamat Bersama kumpulan yang pertama dari kalangan Nabi-Nabi Allah SWT Dan dia akan diletakkan di tempat yang tertinggi daripada syurga Dan siapa yang Syekh Ma'ruf Qarkhi juga begitu Itu kurniaan Maksudnya kita baca tadi maksud kita buat majlis ini Kurniaan yang Allah bagi Kita akan didekatkan kepada Nabi-Nabi Dan sesiapa yang baca kitab maulid tadi ala darahim di atas duit zaman dulu dan panggil duit dina dan dirham masa kita letak duit tadi depan kita dan kita baca kitab maulid tadi wa khalata tilka darahim ma'a darahim akhar dan kita campurkan dirham tersebut dengan dirham-dirham yang lain waqa'at fihi albarakatu nescaya akan Allah turunkan pada dirham dina dan ber, dirham tadi keberkatan wala yaftaqiru sahibuha dan tuannya tidak akan fakir selama-lamanya wala tafrugh yaduhu dan tangan ini tidak akan kosong daripada duit dari daripada dina dan dirham kerana apa bi barakati maulidir rasul sallallahu alaihi wasallam kerana keberkatan membacakan kitab maulid ke atas dina dan dirham tersebut Imam Sari Saqati radhiyallahu anhu berkata siapa yang pergi kepada satu majlis untuk membaca maulid Nabi SAW. maksudnya kita datang ke sekolah ni, masa tujuan utama sekolah kita ni diasaskan ialah supaya kita boleh berhimpun lima orang, sepuluh orang, dua puluh orang untuk membaca maulid Nabi SAW. Cuma dah kebetulan sahabat-sahabat generasi awal seperti Ustaz Kamal, Ustaz Batu Zaman, apa benda, benda mereka dah datang duduk di sini, Maka ada masa lapang yang banyak. Jadi saya cadangkan kepada mereka, kita bacalah kitab. Di masa-masa yang lapang tersebut. Jadi asal berhimpunnya, generasi pertama di dalam mahat kita ni lah untuk membaca maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Imam Sari Saqati berkata, siapa yang berniat datang kepada satu majlis maulid, maka faqat qasara rawdatan min riyadil jannah. Maka sesungguhnya dia tadi telah niat untuk menghadiri satu taman daripada satu taman syurga dan apabila kita duduk dalam sekolah ni majlis yang paling agung ataupun aktiviti yang paling agung di dalam sekolah ni ialah membaca maulid pada hari Jumaat tadi dan maulid tadi kita asaskan dengan bacaan kitab Al-Burdah moga-moga Allah menyembuhkan penyakitnya daripada diri kita Dari imam tadi berkata li'annahu maqasadazalikan maudi'a illa li mahabbatur rasul kerana dia tadi tidak hadir kepada tempat tersebut Nalankan kerana kecintaan kepada Rasulullah SAW Jadi itu niat kita datang ke sekolah ni Kalau niat kita datang ke sekolah ni Tak ada niat Kecintaan kepada Rasulullah Kecintaan kepada ilmu Rasulullah Kecintaan kepada Al-Quran yang Rasulullah bawa Jadi kita akan belajar sekejap Lepas tu kita akan hilang Kerana tak ada niat Kecintaan ke men Menghargai Kesusahan baginda dan sahabat-sahabat jadi sekiranya kita nak membaca selawat pun susah. Nak membaca burdah pun mulut tak nak buka. Ataupun suara tak nak keluar. Jadi kita kena buang adat tersebut. Kerana kalau kita lihat ataupun susah nak berselawat. Nak duduk dalam majlis. Duduk dalam majlis pun tak suka. Ataupun tak fokus. Ataupun tidur. Ataupun sumpah. Ini, maka kebiasaannya pelajar tersebut mengaji sekejap. Dia akan tinggalkan. Kerana niat tadi tak ada niat untuk menghabiskan pengajian semata-mata kerana Rasulullah tadi tak ada. Jadi Syekh tadi Rasulullah SAW bersabda, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang mencintai daku maka orang tersebut bersama-sama dengan ku di dalam syurga. maksud kalau kita duduk dalam majlis ni, bukan kerana guru paksa, bukan kerana ustaz paksa suruh duduk ke, tapi kita duduk membaca selawat, dan memuji Nabi SAW dengan qasidah burdah semata-mata kerana mengagungkan dan mencintai Rasulullah SAW maka sebenarnya kita sedang duduk di dalam syurga maka sebab itulah Imam Sarif Saqati RA berkata untuk menjadikan satu tempat teritama syurga maka kita bacalah maulid Nabi SAW di rumah kita ke, di sekolah ke, di masjid ke di mana-mana saja tempat apa boleh dibacakan kisah kelahiran baginda SAW maka Allah Ta'ala akan jadikan batin tempat tersebut sebagai syurga tempat diturunkan rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kebahagiaan zahir dan batin. Jadi setakat itu dulu kita bacalah beberapa kalam ulama radhiyallahu anhum tentang fadilat dan mengadakan majlis Maulid Nabi SAW dan jangan sekali-kali kita terpengaruh dengan al-wushad maksudnya kumpulan manusia yang menghalang antara kita dengan Allah dan Rasulnya dari segala yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala segala yang sedap daripada diri saya sendiri bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil al alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in rabbana zalamna anfusana wa illam taufirlana lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم احفظ شيخنا في الشر صحه وعافيه والسلام على المعافى الدائم والسؤال والسعادة والرضا ومحبته برحمتك يا رحم الراحمين وبجاه سيد المرسلين ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا مشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والانبار برحمتك يا رحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون <applause> سلام على والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا